KTV TV KPM Pembelajaran kita pada hari ini seperti uh -huh. biasa kita akan masuk kepada beberapa teknik menjawab beberapa uh -huh. soalan. Okey tapi sebelum tu kita kita belajar sikit uh, apa yang telah sebenarnya apa yang telah cikgu Rozana ajar kepada anda semua uh -huh. pada slot menengah atas slot yang pertama dahulu. Anda ingat ke tidak? Okay, kita kita ulang kaji sekejap. Mm -hmm. Okey yang pertama, untuk kali ini kita akan tahu berkaitan tentang ciri-ciri negara bangsa fizik. Ya cikgu. Dan untuk bab yang ini kita ada dua ciri negara bangsa. Yang pertama, kerajaan alam Melayu. Murid-murid di rumah yang telah rasanya dah beberapa minggu masuk tingkatan 4 mm -hmm. dan tingkatan 5 pun dah baru beberapa minggu masuk sekolah mesti tahu bezakan antara alam Melayu dan juga kerajaan Melayu. Melaka. Okay, ini adalah ciri-ciri kita ada raja, ada undang-undang, kita ada wilayah pengaruh, kita ada rakyat. Macam mana nak ingat, saya sarankan tengok balik slot menengah atas Cikgu Rozana. Dia ada teknik macam mana nak ingat. Okay, yang kedua, kita tengok berkaitan Kesultanan Melayu Melaka fizik. Awal tadi, Kerajaan Alam Melayu ada empat. Tapi di Kesultanan Melayu Melaka, kita tambah lagi dua. Okay, kerajaan kita ada rakyat, ada kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang dan juga lambang kebesaran. Fizi boleh ingat semua ni Fizi? Rasa macam boleh ingat juga. Boleh ingat? Uh -huh. Kalau saya bagi akronim, uh -huh. tapi saya ambil daripada slot menengah atas, Cikgu uh -huh. Rozana. Keratan Pedang Besar. Keratan Pedang Besar. You. Keratan Pedang Besar. Uh -huh. Kekerajaan, uh -huh. yeah. Rah, Rakyat dan uh -huh. Kedaulatan, Baik. keratan, pedang, wilayah pengaruh, per Oh, okey okay, Dang, undang-undang Dan -undang. sah, lambang kebesaran Oh, faham-faham ha. Ya, senang nak ingat Keratan, pedang, besar Saya rasa kalau ada akronim macam cikgu Guru Zana ajar Saya pun, saya rasa saya pun follow dia Betul Ikut you. cara dia, senang nak ingat Okey, ada enam Okey, Kesultanan Melayu Melaka dan ciri-ciri inilah yang telah membuatkan Kesultanan Melayu Melaka suatu ketika dahulu menjadi sebuah kerajaan yang sangat masyhur, hmm. sangat unggul. Okey, kita tengok sistem pentadbiran. Okey, macam mana Melaka boleh jadi sebuah kerajaan yang unggul, sebuah kerajaan yang masyhur sebab mempunyai sistem pentadbiran yang teratur dan juga sistematik. Okay. Dan mereka menggunakan sistem pembesar empat lipatan. Okay. Itu nama sistemnya. Yang mana sistem pembesar empat lipatan ini diketuai oleh Sultan. Okay. Dan gelaran Sultan ini, saya rasa murid-murid di rumah boleh tahu gelaran Sultan ini hanya muncul selepas kedatangan Islam. Mm -hmm. Tapi soalan saya kepada murid-murid, apa gelaran Sultan sebelum Islam datang? Ah, ha, apa gelaran Haji Guru? Okey, adalah raja. Raja. Itu sahaja. Saya ha -ha. rasa semua confused, semua keliru antara raja dan sultan. Mm -hmm. Cumanya benda sama, tapi selepas kedatangan Islam dan sebelum kedatangan Islam. Islam. Okey, dan sultan ini akan dibantu oleh pembesar berempat. Mm -hmm. Ada empat orang pembesar yang akan membantu sultan, iaitu bendahara, penghulu bendahari, Temenggong dan juga laksamana. Saya rasa saya nak lah murid-murid di Google Meet ni uh, salah seorang untuk bagi tahu kita untuk peranan, boleh? Ha. Okay, Siapa saya nak minta ini? Alia Farhana. Alia, okay, Terangkan kepada kita apakah peranan pembesar berempat ini. Silakan Alia. Silakan Alia. Okey, Jago. terima kasih. Um apa yang saya tahu, tugas bendahara ialah Beliau perlu menjalankan tugas sebagai ketua pentadbir dan ketua turas angkatan tentera. Beliau juga akan menjadi penasihat kepada sultan dalam pelbagai hal dan menjadi pemangku sultan. Seterusnya, um, tugas bagi penghulu bendahari pula ialah beliau akan dilantik untuk menguruskan perbendaharaan iaitu hasil kutipan daripada urusan perdagangan segala jenis cukai dan ufti daripada wilayah taklukat. Hmm di samping itu peranan bagi temegung pula ialah beliau akan dilantik untuk menjaga keselamatan Kota Melaka. Hmm. Pastu yang akhir sekali Um, peranan bagi seorang laksamana pula ialah beliau akan menjadi panglima angkatan laut Melaka iaitu beliau akan menjaga keamanan di laut Oh, sangat lengkap jawapan yeah. Alia cikgu. Terima kasih Alia. Maknanya apa yang saya ajar di sekolah dia boleh jawablah. Oh. Saya ajar dia di sekolah. Dahsyat yeah? Alia. Dahsyat dia fokus kat kelas. Tanya, tanya, tanya. Okey, betul lah apa yang Alia katakan dan pembesar berempat ni sebenarnya peranan dia merangkumi keseluruhan Kota Melaka termasuk di Laut Melaka sekali. Oh, sampai Sebab ke laut itu, cikgu ya. Sampai ke laut. Hmm. Dijaga sampai laut. Peraturan di laut pun ada. Okay, bukan sebarangan kapal-kapal boleh datang ke Melaka. Tak boleh. Okay, ada peraturannya. Jadi uh, sebab itu Melaka menjadi sebuah kerajaan yang sangat unggul. Dan pembesar berempat orang ini tadi akan dibantu oleh pembesar-pembesar yang lain. Sekejap lagi saya akan terangkan pembesar yang mana. Dan pentadbiran di Melaka pula kita agihkan kepada dua bahagian. Satu pentadbiran pusat dan satu pentadbiran peringkat jajahan walaupun namanya jajahan mm -hmm. tapi itu adalah daerah dan kampung. Oh. Itu sahaja. Faham. Bukan namanya uh, dia menjajah tak. Peringkat jajahan adalah peringkat di daerah dan juga peringkat kampung. Gambuk. Alright, ha inilah baiklah inilah yang apa ahli huraikan tadi, tak perlu saya nyatakan lagi. Uh, di peringkat jajahan, ha, ini yang saya kata tadi. Pembesar berempat mentadbir di peringkat pusat bersama-sama dengan sultan di peringkat jajahan akan dibantu oleh pembesar-pembesar yang lain seperti pembesar berlapan, pembesar berenam belas dan juga pembesar tiga puluh dua. Maknanya dalam satu sistem pentadbiran itu ada ramai. Bukan setakat sultan, bukan setakat pembesar berempat kita ada 32 tambah 16 tambah 8. Berapalah tu? Kiralah sendiri. Mm -hmm. Okey. Dan pembesar berlapan ni uh, antaranya adalah kita ada Syahbandar, Yang kutip cukai mm -hmm. dan juga pembesar yang ada gelaran seri. Okey, ber16 ada gelaran raja mm -hmm. dan juga 32 ni adalah pembesar peringkat bawahan, peringkat rendah. Okey, yang yang menguruskan pentadbiran daerah, pentadbiran kampung. Okay, dan mereka ini juga dipertanggungjawabkan jaga keamanan kawasan masing-masing. Okay, hmm. kalau daerah itu adalah penghulunya di situ. Oh, ini penghulu lah jika. Ah, ya, penghulu. Oh, pembesar ha. 32, 32 ni? 32. Baik. Okay, dan juga mereka boleh kutip cukai. Ah, ha, itu antara kuasa yang mereka ada. Okay, Fizi, saya teruskan. Ah, ha, uh, itu satu sudut sistem pentadbiran. Yang kedua, kita tengok undang-undang Kesultanan uh, Melayu Melaka. Jangan kata uh, kita tak boleh patut undang-undang sebab undang-undang baru wujud. Tak. Dari dulu lagi dah wujudnya undang-undang. Untuk jaga keselamatan rakyat, untuk jaga keamanan kita, kesejahteraan kita. Dan di Melaka hanya ada dua undang-undang sahaja. Yang pertama, Hukum Kanun Melaka dan juga yang kedua, Undang-Undang Laut Melaka. Tadi saya bagi tahu sistem pentadbiran di Melaka merangkumi di darat, Kota Melaka itu sendiri dan juga di laut. Saya rasa murid-murid di rumah boleh bezakan yang mana satu di darat, yang mana satu di laut. Hukum Kanun Melaka merangkumi undang-undang di Kota Melaka itu sendiri. Ada 44 fasal yang merangkumi cerita pasal jenayah apakah kuasa sultan apa kuasa pembesar dari sudut kekeluargaan macam mana kita nak buat nikah kena ada berapa saksi kalau dalam uh, keluarga tu ada masalah apa kita nak buat ada dalam hukum kandung melaka dari sudut ekonomi pun sama Okay, kita ada cerita pasal riba kenapa riba tak boleh sebab islam dah datang ke kota melaka dan yang kedua undang-undang laut melaka Okay, yang ini hanya merangkumi di kawasan laut sahaja ok ada cerita pasal nahoda peranan dia apa termaktub dalam fasal undang-undang laut Melaka dan dari sudut pelayaran nak pergi mana berapa lama kalau tak cukup 3 bulan apa denda yang dia kena buat jenayah atas kapal pun sama kalau bunuh atas kapal hukumannya apa oh ada cerita di dalam undang-undang laut Melaka okey kita bagi beberapa contoh okey ini adalah hukum kanun Melaka fasal 5.1. Okey, ini yang dinyatakan dalam hukum kanun Melaka bukan kita suka-suka hati. Apabila seseorang didapati membunuh orang lain tanpa pengetahuan raja atau pembesar, maka hukumannya adalah bunuh. Oh, baik faham juga. Itu sahaja. So, nampak mudah, nampak kejam. Tapi itulah hukum kanun Melaka. Okay. pada zaman itu je. Pada zaman ya? itu. Okey, fasal 5.1. Dan fasal 30 pula, okey, ada menyatakan berkaitan dari sudut perniagaan, berkaitan dari sudut ekonomi. Ah, amalan riba diharamkan dalam perniagaan. Sebab ketika ini agama Islam dah datang ke Melaka, riba tak boleh. Dan dinyatakan juga siapa yang boleh buat menjalankan perniagaan. Mestilah akil Balik. Mestilah siuman, dan perlu melafazkan niat jual-beli. Hmm. Saya rasa fizik masyarakat kita ni ada juga yang me, apa, membuat lafaz sampai niat jual-beli sampai sekarang. Saya beli ya. Saya jual ya. Ha, ha. Itu contohnya. <laughs> Itulah lafaz ikut. niat jual-beli. Tapi ikut. adalah dalam kalangan kita yang buat hmm. sebegitu. Okay, Hukum kanun Melaka Fasa 30. Dan Undang-Undang Laut Melaka, seseorang yang buat jahat, bunuh atas kapal, maka hukuman juga adalah hukuman mati, hukuman bunuh okay. di atas kapal. Sama juga di darat tadi, Undang-Undang Laut Melaka. Okay. Dan fasal sembilan, jika malim lalai buat tugas ataupun kapal tu rosak, kapal tu berlanggar, uh, maka dia juga akan dijatuhi hukuman bunuh. Sebenarnya berat malim ni. Malim ni apa cikgu? Okey, kalau nak tahu apa malim, uh -huh. saya nak minta Nurul Fatihah. Ha. Boleh jelaskan kepada kita apa tugas malim. Ha. Fatihah, apa tugas malim Fatihah? Oke, okay, baik cikgu, terima kasih. Malim ditugaskan uh, dalam ilmu pelayaran. Dia harus arif dengan ilmu pelayaran. Selain itu, malim perlu mengetahui keadaan ombak, arus dan kedudukan bulan dan bintang. Terima kasih cikgu. Dia okay, ah, faham, faham, saya dah faham juga. Ah, maknanya malam ni atas kapal ni kita ada nahoda, kita ada malim, kita hmm. ada jurubatu, jurumudi. Mhm. Maknanya nahoda ni orang paling pandai sekali atas kapal. Number 1 lah tu. Ah, number 1. Hmm. Ah, tapi kuasa dia masih lagi di bawah Nahoda walaupun dia pandai. Hmm. Sebab dia kena tahu kedudukan bulan dan bintang. Saya rasa murid-murid di rumah fizik tahu kot kenapa kita kena pandai baca malam kena pandai baca kedudukan bulan dan bintang. Okey sebab kita boleh tahu pelayaran tu nak ke mana? Nak ke arah mana? Zaman Melaka tak ada kompas fizik. Tak ada kena tengok buru, cikgu. Ya betul. di TV KPM